بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal. Abu Hurairah salah seorang sahabat Nabi berasal daripada negeri Yaman, Ad-Dausi, yang beriman kepada Rasulullah pada tahun setelah Khaybar, setelah peperangan Khaybar, tahun ke-6 atau ke-7, tahun ke-6 daripada hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bersama dengan Rasulullah lebih kurang 4 tahun sahaja. Nama sebenarnya adalah ada 30 perbezaan pandangan ahli sirah tentang nama sebenar Abu Hurairah siapa. Namanya ada 30 pendapat. Tapi tak ada perbezaan seorang pun gelarannya, yaitu Abu. Sebab yang memberi gelaran adalah Rasulullah SAW. Dia suka main kucing kecil. Diletakkan di mana dia di lengan bajunya, maka dia dipanggil ya bagi dia kalau memanggil ya Abahir, wahai bapa kepada kucing. Dia bukan bapa lah kepada kucing, maksudnya dia gelaran yang diberikan oleh Rasulullah dengan menggunakan Abu. Sayyidina Ali bin Abi Thalib ketika satu hari tidur dan kepalanya ada debu, kata baginda Rasulullah, anta Abu Turab, kamu adalah Abu Turab. Turab itu debu. Faham tak? Gelarannya adalah Abu Hurairah, beriman kepada Rasulullah setelah peperangan Khaybar dan bersama dengan Rasulullah sampai baginda wafat, dan juga banyak meriwayatkan hadis, dan terbanyak daripada sahabat meriwayatkan hadis adalah Sayyidina Abu Hurairah. 5.000 lebih daripada hadis yang diriwayatkan oleh beliau. Dan beliau menetap di negeri Asyam dan meninggal di sana. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal, walladhi nafsi biyadihi, gal demi jiwaku yang berada di tangannya, tidak sempurna iman salah seorang daripada kamu sehingga aku lebih dicintai olehnya berbandingkan kepada ayah dan juga anaknya. Salah satu term yang dipakai oleh Nabi bila mana ingin menyampaikan adalah dengan menggunakan sumpah. Lebih-lebih lagi bila mana perkara atau info yang akan disampaikan penting. Bila mana perkara itu penting, akan digunakan satu wasilah untuk menarik perhatian orang supaya fokus dengan apa yang disampaikan oleh baginda Rasulullah. Terkadang dengan panggilan ayuhan nas, wahai sekalian manusia, ada seruan, maka orang semua akan menoleh kepada yang menyeru. Bila mana perkaranya teramat penting, akan didahului dengan sumpah, karena sumpah tidak akan dipergunakan kecuali untuk perkara yang memang benar dan memang penting dan memang berkesan dan memang mempunyai tujuan yang begitu mulia. Di mahkamah orang kalau nak cakap, habis sumpah dulu. Pasal apa? Karena percakapan yang menentukan hukum, maka dia ambil sumpah. Maka sumpah itu adalah perkara yang pembuka kepada satu berita yang begitu penting. Nabi bersumpah, demi zat atau demi nyawaku yang berada di tangannya, la yu'min ahadukum, tidak sempurna iman kamu sehingga aku lebih dicintai olehnya berbandingkan ayah dan juga anaknya. Dalam riwayat yang lain, daripada seluruh manusia. Ayah, anak, seluruh manusia. Dalam riwayat yang lain, termasuk daripada dirinya sendiri. Ini juga adalah cinta ikhtiari. Cinta yang mesti dipaksa, cinta yang mesti diwujudkan, cinta yang mesti dicari. Kecintaan kepada Rasulullah SAW yang merupakan kesempurnaan iman adalah cinta melalui usaha.
Dia bukan hanya sekadar cinta tabi'i, kita cinta kepada baginda Rasulullah. Ini bila mana tidak menjadi fakta dan menjadi kenyataan dengan amalan yang menerjemahkan cinta, maka hanya sekedar cinta di mulut sahaja dan bukan hakikat daripada maksud daripada hadis ini. Oleh sebab itu dikatakan tidak sempurna iman kamu, sehingga aku lebih dicintai olehnya berbandingkan kepada ayahnya. Dimulai dengan ayah, kemudian anak. Kenapa dimulai dengan ayah bukan dengan anak terlebih dahulu? Sebab antara ayah dengan anak mesti anak tak akan ada tanpa ayah, maka ayahnya dulu ada. Kecuali Nabi Isa alaihissalam dan Nabi Adam. Faham tak? Maka ayah disebutkan terlebih dahulu sebab anak wujudnya itu adalah selepas adanya ayah. Dalam riwayat yang dikatakan anak dulu baru ayah. Mana yang betul? Dua-dua betul. Hanya kalau didahulukan ayah, dilihat daripada awalannya siapa antara ayah dengan anak yang ada, ayahnya dulu, kemudian anaknya. Kalau dalam hadis yang menyatakan anaknya dulu lalu ayah, ditinjau daripada sudut pandang ar-rahmah wa syafaqah, yakni kecintaan seorang orang tua kepada anaknya. Orang tua kepada anaknya itu adalah merupakan bahagian daripada sifat semula jadi kasih sayang yang tinggi orang tua kepada anaknya, maka didahulukan anak berbandingkan kepada orang tua daripada sudut pandang kasih sayang. Kalau didahulukan orang tua daripada sudut pandang awalannya, wan nasi ajma'in, dan juga lebih daripada seluruh manusia. Ini juga saya katakan adalah sebagaimana katakan Imam Ibn Hajar mengatakan ini adalah merupakan cinta ikhtiyari, cinta yang perlu dicari, cinta yang perlu diusahakan supaya semakin semerbak. Macam mana untuk dapat menyempurnakan iman melalui mencintai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu dengan mengikuti sunnah dan juga meneladani akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Katakan kalau kamu benar cinta Allah maka ikuti aku, karena maka kamu akan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Cinta di sini adalah tanda mengikut di sini tanda kepada cinta, tetapi bukan ikut itu cinta. Ikut tanda kepada cinta, tetapi bukan ikut itu adalah cinta. Karena ikut itu adalah terjemahan daripada apa yang ada di dalam, daripada perasaan cinta. Kalau seseorang itu memenuhi kehendak orang rumahnya karena cinta, kehendak orang rumah yang dipenuhi dengan bentuk hadiah ke, nak pergi umrah ke, ataupun apa saja dalam bentuk yang nyata, itu adalah tanda kepada cinta yang ada di dalam. Yang di dalam jauh lebih besar berbandingkan sekedar tanda yang dizahirkan. Jadi antara cinta dengan perbuatan, dengan mengikut adalah mempunyai hubung kait, tetapi tidak sama maksud antara ikut dengan cinta. Oleh karena demikian, di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada seorang yang dia suka minum arak, lalu disebat. Lepas tu tak lama lagi dia minum arak lagi, disebat lagi, 3 kali minum arak. Kata Sayyidina Umar bin Khattab, ma akthar an yu'ta hadha. Ini orang ni dah berapa kali dia didatangkan untuk disebat karena perbuatan yang sama, dimaki oleh Sayyidina Umar. Kata baginda Rasulullah, la tasubbuh
fa innahu rajulun yuhibbullaha wa rasulah. Kali ini orang cinta Allah dan Rasulnya. Dia bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia melakukan perkara yang mungkar. Antara perbuatan dengan apa yang ada di dalam yang diakui oleh Rasulullah adalah berbeza. Perbuatannya berbeza dengan apa yang bersemadi di dalam. Bukan berarti orang yang bermaksiat itu adalah tidak cinta kepada Allah dan Rasulnya. Tetapi dia sebagai manusia yang tergelincir melakukan perbuatan maksiat. Orang tadi yang minum arak bermaksiat kepada Allah, akan tetapi hatinya penuh dengan kecintaan, tapi dia minum arak karena dia kalah dengan hawa nafsunya. Karena dia itu adalah manusia biasa yang boleh tergelincir kepada maksiat seperti mana orang lain pun juga tergelincir juga. Tapi tidak boleh dihukum antara perbuatan dengan cinta yang ada di dalam adalah perkara yang sama. Dipisahkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Adapun sebaliknya, salah seorang yang dia menampakkan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Seorang bernama, ada dua riwayat, yang ada Dhu As-Sudayyah, yang satu lagi ada satu yang termasuk daripada orang Khawarij yang nampak daripada zahirnya dia ada tanda hitam di dahinya dan juga mempunyai pakaian yang begitu mengikut kepada sunnah. Kalau dia punya kain pelekat itu sampai kepada betis, karena dahulu para sahabat termasuk baginda Rasulullah juga kalau pakai kain pelekat sampai kepada betisnya nampak kusut masai, yakni simbol kepada orang itu adalah zuhud. Dari zahirnya dia nampak orang ahli ibadah. Ketika baginda Rasul tengah membahagikan harta rampasan perang, lalu orang ini bangkit dan mengatakan, sesungguhnya bahagian yang kau agihkan ini adalah bahagian atau agihan yang tidak dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak adil ini. Kata baginda Rasulullah mengatakan, Allah memberikan kepada aku kepercayaan wahyu untuk aku sampaikan kepada engkau. Bagaimana engkau tidak percaya kepada aku, kepada sistem pengagihan masalah keduniaan? Hal akhirat, hal wahyu, Allah percaya aku. Hal dunia kau tak percaya dengan aku. Orang itu pergi. Kemudian kata baginda Rasulullah saya khuruj min dhidi hadha, akan keluar daripada sulbi orang ini, golongan orang-orang yang kalau baca Quran kama unzil, macam Quran itu baru turun, indah bacaannya, fasih, tajwid, qiraat, yallah, apa saja sudah. La yujawiz taraqihim, itu bacaan Quran tak tembus pun kepada kerongkongannya untuk masuk ke dalam hati, maknanya di mulut saja. Yakhrujuna minad din kama yakhrujus sahmu minar ramiyah, keluar daripada agama macam panah, anak panah keluar daripada busurnya. Pakaiannya zuhud, nampaknya ahli ibadah, sujud, tetapi di dalamnya tidak ada penghormatan dan kecintaan kepada Allah dan Rasulnya. Idzan, dua perkara yang penting di sini antara cinta dengan perbuatan itu adalah mempunyai hubung kait tapi tidak sama. Cinta adalah perbuatan hati, ikut perbuatan tubuh badan. Bila mana kedua-duanya itu ada bersama, memang orang ini perfect. Tapi kalau seseorang menunjukkan perbuatan di dalamnya itu sunyi daripada cinta, maka dia adalah macam jasad tanpa ruh. Tapi yang di dalamnya ada cinta tapi tak ada perbuatan pun juga ruh tanpa jasad. Mesti akan saling berkait satu dengan yang lain, antara cinta dan mengikut, umpama dua sayap, baru dia boleh terbang. Tanpa keduanya maka akan pincang keadaan,
Oleh karena demikian baginda Rasulullah SAW meletakkan dua perkara, yakni cintai aku dan juga ikuti aku. Cintai aku hatta akuna ahabba ilaihi. Tak sempurna iman kamu. Tak sempurna iman di mana letaknya? Di dalam hati. Tak sempurna iman kamu di dalam hati sehingga aku lebih dicintai olehnya di dalam hatinya, karena itu bahagian penyempurna iman lebih daripada anak dan juga ayahnya serta semua manusia. Apa buktinya kalau kita nak dapatkan itu kesempurnaan iman melalui cinta kepada Allah, kepada Rasulullah lebih daripada segala-galanya? Fattabi'uni tadi. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Katakan kalau kamu benar cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, fattabi'uni, ikuti aku. Karena cinta maka kamu akan dapatkan cinta daripada Allah Subhanahu wa taala. Mencintai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah lebih daripada segala-galanya, sebagaimana dikatakan dalam Al-Qur'anul Karim. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "An-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum." An-nabiyyu aula bil mu'minin. Nabi lebih diutamakan oleh orang-orang yang beriman daripada apanya? Hartanya, keluarganya, tahtanya, min anfusihim, nyawanya, jiwanya. Nabi wajib didahulukan. Bukan harta saja, bukan tahta saja, bukan hanya keluarga sahaja, dari nyawanya sendiri Nabi wajib didahulukan. Demikian firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Sayyidina Umar bin Khattab ketika datang kepada Rasulullah mengatakan, "Ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min waladi." Ya wahai Rasulullah, kamu lebih aku sukai lebih daripada kecintaan aku kepada anakku dan kepada semua, lebih daripada segala-galanya kecuali aku punya diri. Kata baginda Rasulullah, belum sempurna imanmu wahai Umar, belum sempurna imanmu wahai Umar. Faham tu? Sampai Sayyidina Umar berkata, "Ya Rasulullah, engkau lebih aku cintai lebih daripada segala-galanya termasuk diriku sendiri." Baru Nabi menjawab, "Al-ana ya Umar," yakni sekaranglah baru sempurna iman kamu. Yang dimaksudkan di sini adalah meraih maksimum daripada kesempurnaan iman adalah menjadikan Allah dan Rasulnya lebih dicintai daripada segala-galanya. Dan bahkan Allah Subhanahu wa ta'ala mengancam kepada orang yang tidak mempunyai rasa cinta kepada Allah dan Rasulnya lebih daripada segala-galanya, termasuk dirinya sendiri, diancam oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan dicabar untuk diperangi atau dihukum oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa ashiratukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaikum minallahi wa rasulih wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Katakan wahai Muhammad Rasulullah, kalau ayah-ayah kamu, anak-anak kamu, pasangan-pasangan kamu, kemudian saudara-saudara kamu, harta yang kamu dapat, perniagaan yang kamu niagakan, rumah yang perniagaan yang kamu niagakan, yang kamu risau, kamu rugi, rumah yang kamu diami, lebih kamu cintai berbandingkan Allah dan Rasulnya, hati-hati dengan hukuman daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini ancaman dari Allah Subhanahu wa ta'ala kepada orang yang tidak introspeksi, muhasabah sejauh mana dia meletakkan Allah dan Rasulnya di dalam hati untuk meraih kesempurnaan iman. Macam mana kita nak meraih kesempurnaan iman melalui kasih sayang kepada Rasulullah lebih daripada segala-galanya? Langkah pertama, kenali beliau, baca sejarahnya, teladani akhlaknya, kemudian perbanyaklah berselawat kepadanya. Semua bermula daripada kenal kepada Nabi Muhammad SAW, dan carilah fakta kenalnya kita kepada Rasulullah melalui kita punya perbuatan.